Hello guys, assalamualaikum guys. Jumpa lagi dengan saya Rizal. Hari ni saya nak share resepi simple je guys. Boleh sangat kalau nak masak kat rumah tu, boleh sangat lah nak buat. Resepi telur cincang guys. Telur ni dicincang-cincang, goreng-goreng, letak cili, bawang putih, dah siap. Alright. Ada punya bahan-bahan dia simple je. Di sini kat kita ada telur ayam, bawang merah, bawang putih, cili padi, cili merah guys, daun salad. Daun salad ni untuk hiasannya, kalau tak ada pun tak apa, tak masalah. Okay, sekarang kita jom. Dalam masa yang sama kita panaskan kuali minyak guys. Kita panaskan kuali dulu. Kita panas, kita tuang minyak. Lepas tu kita masuk kuali minyak. Lagi jangan dia melekat. Okay, sekarang kita pecahkan telur. Okay, kita kacau, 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 kacau. Lepas tu kita potong bawang putih. Bawang putih ni kena bagi banyak sikit tau, sebab dia telur tu bau hanyir kan. Nanti kalau bawang putih ni banyak, dia boleh hilangkan bau hanyir-hanyir tu. Alright, sekarang tok. Bawang merah, cili padi, ini makan dengan nasi panas guys. Puh, memang sedap guys, simple tapi sedap. Cili merah potong. Okay, bahan ni kita tumis. Tumis je dia. Kurang-kurang minyak, tambah sikit minyak. Kemudian cili bo. Dah macam ini, baru kita masukkan telur tadi guys. Ini telur dia, kita masukkan. Okay, kacau, kacau, kacau je guys. Kacau, kacau, kacau je. Kacau, kacau. Okay, dia punya rasa dia. Kecap sotong guys. Kecap sotong, kalau tak ada kecap sotong kat rumah boleh ganti garam pun tak apa. Sedikit Ajinomoto. Kalau tak nak letak pun tak apa. Gula. Dia ada rasa-rasa pedas-pedas, manis-manis sikit-sikit guys. Ni je. Lepas tu kita masak dia. Pastikan kita goreng sampai dia garing ya. Betul-betul garing. Goyang sikit. Goyang. Kalau dia tak pandai goyang tak apa, tak payah goyang pun tak apa, boleh je, tak masalah. Dah nampak garing eh. Tengok.
ya. Pulangkanlah. Okay guys. Sedap ni guys. Okay guys, telur hancur kita dah siap guys. Selamat mencuba. Jangan lupa like, komen, subscribe.